My bad ni, hari tu dah bagi F gear. Tapi bila battle, lopek lagi. Oh my god, kesiapa pula? Woi! Ah, sudah, that sound. Oh my god, that sound again. Aku dah agak. Kau buat apa kat sini? Apa kau nak? Aku nak, yelah. Hari tu aku dah bagi F gear, kau kata tak power lagi event ni. Of course, tak power. Kau tahu aku battle kan? Dia tak best lah. Tak best sebab dia macam tak ada bunyi apa-apa. Okay, so kalau macam tu aku bagi satu lagi attachment yang boleh kasih kita belial kuat. Kau nak? Tak nak doh. Aku tak cahaya kau doh. Tolong lah. Aku bagi free cakap. Bukan kena bayar pun. Oh my god. So, apa attachment tu? Apa nama dia? Alright. Aku buat magic. Aku tak nak magic. Aku tak nak magic. Serius, aku tak nak magic. Please. Aku tak nak magic. Please. Okay, so kalau macam tu aku tunjuk kau. Aku bagi je dah. Okay. Nah, kau ambil ni. What? What is that? What? What is that? This is F-gear. F-gear? F-gear? Again? Oh, sorry. No, this is V-gear. V-gear pula. V-gear pula. V-gear pula. Of course lah. Nah. Ni nak letak kat mana? Nak letak kat mana? Aku tak tahu. Aku tak tahu nak letak kat mana. Nak letak kat mana? Ni benda ni kena letak dekat dia punya driver. Oh, driver pula. Okay, I see. Okay, I see. So... Okay, yeah, thank you chocolate. Thank you very much. Okay, bye-bye. Alright guys, so ini dia. Kita dapat attachment baru untuk Belial. Nama dia V-Gear. V-Gear yang korang boleh dapatkan daripada Xavier Valkyrie. And macam coklat dah cakap tadi, kita kena letak dekat driver dia. So, before aku start and lanjut ke video, jangan lupa untuk subscribe, like this video and share. Also, comment kat bawah, okay? Thank you very much. So, tanpa buang masa lagi, jom kita pergi ke video di mana aku akan pasang V-Gear. Alright guys, so ini dia V-Gear yang macam coklat cakap tadi. Kita kena pasang dekat dia punya driver, okay? So, jom kita tengok mereka bentuk dia dulu, okay? Korang boleh nampak situ, dia ada macam dua gigi di sini. And dia bentuk dia macam kipas sikit. And ada macam gigi-gigi di sini, okay? Alright. So, cara nak pasang dia, senang je. Okay, kita cabut dulu driver venture ni, guys. Sebab kita tak boleh pasang, guys. V-Gear ni masa ada apa venture ni dekat sini. Sebab nampak, kita boleh masuk, kan? Tapi kita tak boleh pusing, okay? So, jom kita buka dulu. Okay. Macam kau boleh nampak sini, driver venture ni ada macam lubang tu, guys, dekat sini, guys. Okay. Lubang tu, korang masukkan yang ni lah. So, korang masukkan dekat sini. Korang tekan. Sebab dia boleh tekan, guys, eh. Kau boleh nampak spring kat dalam tu. Okay. Dia akan, korang boleh nampak, kan? Korang tekan. Lepas tu, korang pusing ke kanan. Ataupun clockwise lah. Clockwise lah, kan? Kan? Ya, yeah, clockwise. And spring kat dalam tu dia akan jadi lebih ketat. Okay guys, jom kita tengok. Wait, yeah doh. Jadi ketat doh. Macam dah macam driver dash. So macam tu je lah nak pasang V-Gear ni. Senang je. So korang nak buka balik, korang just tekan and pusing anti clockwise. Okay, maksudnya pusing arah bertentangan dia lah. And now korang boleh buka. Senang je nak pasang. Ni gigi dia. Ada lubang kat sini, korang masukkan and pusing. Macam tu je, senang je guys nak pasang V-Gear ni, senang sahaja. Okay, jom kita letak. And oh, bapak tat, ketat gila guys . So itu dia V-Gear guys . Dekat driver venture kita. Tinggal lagi satu part je, iaitu S-Gear daripada Astral Springer nanti, yang kita akan letak dekat this next apa tu venture this Nexus. Oh sorry. So tanpa buang masa lagi, kita dah pasang semua, dah tunjuk cara nak buka tutup, nak buka and keluarkan balik. So yeah, jom kita ke test pin and test battle.
Alright, welcome to Test Pin guys. Aku sebenarnya teruja nak tengok performance dia sebab dia letak dia punya attachment tu dekat driver eh. So let's go. Tengok macam mana performance venture eh guys. Alright, terjatuh dulu. Alright. 3 2 1 go. There you go. Oh. What? Wait, what is that? Damn. What? Performance apa tu? What? Dia naik je atas ni, dia terus zoom macam gila. Damn. So, tanpa buang masa lagi, aku tak sabar. Aku nak tengok macam mana dekat test battle. Let's go. Alright guys, so macam biasalah. First kali aku nak tengok macam mana performance dia lawan dengan glide. Right, Naruto. Wait, focus. Ha. Let's go. 3, 2, 1, go. Okay. Oh, dia jadi gila guys. Semua burst. Aku tak pernah lagi tengok glide right Naruto burst lawan dengan apa tu? Belial. Long. No burst, seriously. But, spin finish tu kita punya Dynamite Belial. Lol. Okay guys, next macam biasa kita ada King Helios dengan Zone. Let's go. 3, 2, 1, go. Duduk dekat dalam Duduk contact kat situ guys. Damn. Bunyi dia sangat satisfying sekarang. Bunyi ni. Oh. Adakah Helios dapat life after that ataupun spin sikit sebab dia left spin. Let's go. Let's see. Wow, Dodo nampak macam intense match kat sini. Kita tak siapa yang akan menang. Spin finish untuk Dynamite Belial dengan damn Vigil. Fuh. Alright guys, next kita ada Tempest Dragon. Yo, let's go. 3, 2, 1, go. Yo. Aku rasa driver ataupun Vigil ni dia lembutkan lagi lah dari Venture. Aku tak tahu kenapa dia orang pasang Vigil. And Tempest Dragon menang. Oh my god. Alright guys, next kita ada Lucifer Dan dengan Drift Driver. Let's go. 3, 2, 1, go. Go shoot. Jadi guys, Lucifer Dan. Alamak. Aku dah cakap dia punya Vigil tu macam menghilangkan stamina dekat Dynamite Belial. Aku tak tahu apa jadi, but kita punya Lucifer DM menang. What the hell? Alright guys, next kita ada Left Spin World Spriggan yang dah di charge guys. Macam biasa aku akan charge setiap match guys. Let's go. 3, 2, 1, go. Damn. Big hits tu. Siapa akan makan benda? Kita tengok sini, Dodo dah duduk kat tengah, Dodo dah penat dah. Tapi disebabkan left spin works pretty good, so dia akan ada spin steal sikit and akan jadi lama lah match ni. Siapa yang akan menang? And wow, kita punya Dynamite Belial menang. Let's go. Alright guys, next kita ada Jet Wyvern. Pusing. Let's go. 3, 2, 1, go. Wait, what? Nani? So, kita punya Dynamite Belial menang dengan burst finish. Sheesh. Alright guys, next kita ada Rage Longinus dengan Destroy Dash. Let's go. 3, 2, 1, go. Hit kuat je situ. That was catastrophic. Damn. Oh, Destroy Dash macam dah nak habis stamina sebab dia duduk kat atas tu guys. So tu dia guys, Dynamite Belial menang lagi dengan spin finish. Yeah. Alright guys, so kita dah masuk DB guys. So next kita ada Vanish Fafnir Tapered dengan Kick Grabber. Let's go. 3, 2, 1, go. Lawanan ni akan jadi slow gila. Memang tak dengar apa-apa guys.
Getah-getah. Getah lawan getah plastik. Let's see who will win. Damn. Sangat slow perlawanan ni. Tak ada big hit ke apa. Dia dekat tengah. Relax. Relax. Chilling like a villain. Siapa yang akan menang? Nampak sini macam Fuff ni menang guys. Dengan driver kick dia yang life after death macam haram. Let's see who will win. And yep. Aku tengok macam Fuff ni menang. So aku rasa dia menang. Yeah, let's go. Alright guys, so for the last battle kita ada Sayur Valkyrie guys. Sayur guys. Okay, tapi Sayur ni aku letak dalam hype mode sebab last video masa aku unboxing and battle dia semua aku tak buat pun hype mode. So yeah, let's go. Kita akan battlekan dia dalam hype mode. Let's go. 3, 2, 1, go. Oh my god, dua-dua ni. Dua-dua agresif. Valkyrie tu memang agresif. Valkyrie memang tak payah cakap lah. Sebab bawah dia flat gila kan. Tak ada kontak ke setakat ni. Dua-dua pusing-pusing je. Come on. Eh, bunyi lain macam. Lain macam bunyi dia. Alamak, Valkyrie dah nak habis stamina guys. And, yup. Kita punya Dynamite Belial menang dengan Vigil. Yeah, let's go. Alright guys, so that's it for today's punya video tentang kita punya Vigil guys eh. So, macam last video aku nak tanya korang. Rasa function ke macam F gear eh? Sebab tak lama lagi ni guys, akan ada S gear pula guys yang kita akan letak dekat dia punya this Nexus. So, ni hanya pendapat aku lah. Bagi aku kan, benda ni macam hilangkan stamina dia tu. Aku tak tahu kenapa. Bila dia pergi kat tepi tu, dia terus macam zomp, dia jadi gila and habis stamina dia semua. Padahal Driver Venture ni banyak kot stamina dia kan. So aku akan bagi benda ni ataupun accessories ni like 7 ataupun 6 per 10 kan. Sebab dia macam agak tak function just untuk accessories and nampak nice je lah kan. So that's it for today's punya video. Jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. Also jangan lupa untuk komen kat bawah apa pendapat korang tentang accessories ni lah. So that's it for today. Akan ada banyak lagi video yang akan datang. Okay guys, bye. Assalamualaikum. Thank you for watching this video. Alright. Alright. Okay. Bye bye.